我就问你，够了，小杨。Kau lah anti pelot. Kau lah anti pelot. Kau lah anti kedut. Kau lah anti kedut. Kau lah. Daddy kan orang tanya daddy. Hey, macam mana potong rambut? Dia cakap rambut kau lah. Hey, dia panggil dia apa? Hagi Maru. Kenapa Hagi Maru? Ini panggil apa ya? Cerita ke dia panggil apa? Apa? Good. Hah? Dia panggil good. Kenapa good? Dia makan sesekan. Ayuh. Tak lah, dia bukan good lah. Really? Kalau nanti kira, kalau nanti kira. Burung puyuh, burung ketot, dimakan biawak. Burung kambing, burung konyol. Baby, why you call the kambing? Ayah, tolong dia. Ebo, hello Ebo. Eh? Apa tu berzikir nak? Bak. Hello sayang daddy. Hello sayang daddy.